Ini dia ZX25A. ZX25A yang ini tahun 2020 lah. Boleh tahun 2020. So jom lah. Halo guys, selamat petang dan hujan. Hari ini aku nak test ride Yamaha Kawasaki Ninja ZX25R. Okay, so sorry, aku minta maaf. Sa external microphone aku fail to record the audio dia. Sebab masa tu aku betul-betul lupa bawa mikrofon eksternal aku lah. Okay, so teman-teman kita akan cuba discuss apa feeling riding ergonomic dia lah. Okay, untuk riding ergonomic ni surprisingly aku boleh katakan agak sedikit sporty lah, agak menunduk, mencuba. Tapi yang menariknya motor ni untuk tinggi dalam 162 cm macam aku, motor ni cukup pendek. Walaupun aku tengok motor ni dari jauh agak tinggi, tapi aku boleh flat foot lah. Motor ni kedua kaki aku dengan sempurna lah. Ini aku cukup surprise. Untuk orang pendek naik motor ni aku rasa boleh je sebenarnya, tapi itulah kena at last pun orang kena cuba dulu lah dengan motor ni. Lepas tu untuk position handlebar, tu kalau korang tengok dekat video dia punya triple clamp dia tu, ataupun masa aku dia punya handlebar itu dia macam di bawah triple clamp dia tu kan. Tapi yang menariknya, walaupun position dia ni racing agak mundur, tapi dia tak begitu memenatkan lah. Tapi memang sebenarnya ada dia tips and tricks cara bawa motor-motor macam ni. Itu orang jangan letak seluruh berat dekat tangan, tapi cuba tahan dekat perut. Jadi masa kat tangan tu kan, masa orang tengah pegang handle dekat motor tu, korang jangan letak terlalu banyak berat dekat handle. Nanti lama-kelamaan punggung korang akan sakit. Jadi korang cuba relaxkan tangan tu, okay? Dan cuba letakkan semua beban kepada perut. Ini tips aku. Tapi lama-lama lah dalam mungkin aku tak biasa. Ada orang yang biasa bawa motor yang macam sporty macam ni lah, sporty tu super sport, dia agak penat sikit lah dalam masa 2-3 jam dah lepas riding tu. Aku akan rasa penat sikit lah. Ini apa yang pendapat aku lah. Jadi secara kesimpulannya, untuk in terms of riding ergonomics, cukup selesa lah untuk bawa motor ni. It's just that mungkin bagi aku, so aku kan bawa motor ni dalam sehari ya. Aku tak biasa sangat dengan bawa motor macam ni lah. Sebab kebiasaan aku bawa motor kaca kan dia tegak kan, tapi kan dia macam duduk sikit kan. So kira macam okay lah, not bad lah for the position, dan tak terlalu menunduk. Okay, yang kedua kita cuba cakap tentang suspension dia. Untuk suspension dia ni, ini yang aku cukup terkejut lah. Untuk sebuah motosikal super sport ataupun motosikal sport 220cc 4 silinder, suspension ini amat lembut lah, sangat bagus. Dia lembut tapi tak terlalu lembut. Okay. Macam masa main Kona tu very stable, senang senang nak pergi direction memang kita nak, ataupun takeability dia tu very very good. Dan juga masa letak dekat speed bump, mungkin masa kat Indonesia ni kan, kalau korang nak tahu memang banyak speed bump. Okay, bonggol lah dia, macam bonggol memang very soft, very good lah, very I should say dia tak begitu keras, tapi boleh dikatakan lembut lah. Ini aku cukup terkejut lah dengan dia suspension ni. Cukup okay lah, quite soft lah, tapi tak terlampau soft dan tak terlampau hard. Jadi macam best lah, separate function fork, SFF. Okay. Kalau depan dia well balanced, very good. Okay. Dan juga dia punya belakang dia pun very nice lah, quite soft but at the same time tak terlampau soft.
dia macam balance lah suspension dia. For me suspension dia macam ni very nice lah for the weight, tapi aku tak pasti yang dekat bahagian belakang tu dia boleh adjust ke tidak lah, tapi yang bahagian depan tu memang confirm tak boleh, sebab dia tak ada macam dial untuk adjust dia punya rebound dan juga dia punya compression lah. Kalau kita cakap lagi selepas itu adalah dia punya braking. Ini untuk model yang aku try ni adalah model yang ABS. Model ABS ni adalah salah satu model paling spek paling tinggi yang ada dekat Indonesia dijual. Untuk ABS dia ni aku tak pasti macam mana feel kalau tak ada, sebab kalau yang model ABS ni kita tak dapat turn off dia punya ABS kan. Kalau yang model non ABS kan boleh try full potential dia punya brake, tapi setelah aku cuba yang ABS tu aku boleh katakan brake dia very good, very good, sebab dia punya caliper dia tu kan menggunakan brand Kawasaki. Aku tak pasti saya punya vendor yang pakai, tapi aku boleh katakan brake dia very very super, sangat bagus. Aku rasa macam tak perlu tukar lagi brake ni sebab dia dah bagus sangat lah, dan dia punya feeling dia tu quite soft lah, dia tak terlampau twitchy dia punya ABS, which is very nice. Dan juga brake belakang dia is okay lah, so lah. I mean, most of the time kan kita guna most of the power braking kan kita guna brake belakang kan. Okay. Dan overall memang kalau brake untuk standard standard kilang, ini memang salah satu aku boleh katakan motor 220cc brake yang paling bagus yang pernah aku cuba. Macam kan aku pernah cuba 25, KTM 250, CBR 250 aku pernah try lah, walaupun tak lama sangat, tapi aku boleh katakan brake dia memang super. I really like it a lot lah for the brake. It's memang very good lah, walaupun dia tak pasang double disc brake, dia guna single disc brake je lah. Tapi untuk dia punya caliper tu dia ada 4 port lah. Dia ada 4 port kan, 4 port lah. Dia ada 4 port ya, untuk gigit dia punya disc brake. Dan juga dia adalah semi porting. Seterusnya untuk dia punya engine. Ini engine dia. Jadi kalau engine, aku nak katakan engine dia ni boleh kita katakan high revving lah, okay? High revving dan juga dia boleh rev sampai RPM, kalau aku tak silap sampai RPM 18,000 ke 20,000 macam tu lah, which is very very high, sangat tinggi untuk sebuah motosikal 220cc. Dan dia punya idle tu menarik dia idle pada RPM 4,000 tau, which is kind of surprising. Tapi kalau ikut logik dia memang kena atas 4,000, sebab kalau di atas 2,000 tu dia akan cepat stall lah. Tapi apa yang Kawasaki buat adalah masa dah dari neutral pergi ke first gear, dia akan naikkan RPM dia tu jadi macam 2,000 ke 3,000. Dia akan macam bagi throttle tu, dia bagi minyak lebih sikit supaya kita tak mudah stall. Ini yang menarik tentang motor ni. Jadi kita tak perlu bagi dia punya minyak, kita tak perlu plus minyak terlalu banyak, kita just macam lepaskan clutch tu slow, nanti motor tu kan jalan sendiri. Dia macam menarik lah, walaupun sebenarnya ada je semua motor kapsakan dan semua motor yang ada full manual memang macam, tapi ini menariknya dia macam bagi minyak sikit masa kita lepas clutch tu. Jadi kita tak perlu bagi plus minyak banyak-banyak, just lepaskan clutch slow, dia akan bagi minyak sikit, dia akan bagi minyak secara bertahap dengan banyak lah. Dia akan macam berjalan dengan sendirinya lah. Jadi itu memang tentang engine ni. Untuk engine ni kan dia 249cc berapalah something tu untuk capacity dia. Untuk torque feeling dia lah kan, untuk torque dia tu ataupun power dia tu, untuk katakan pick up dia dekat RPM bawah tu kira hampir kosong lah. Daripada 4,000 sampai ke 8,000 dia macam sedikit kosong, dia tak banyak power.
Tapi bila atas 8,000 sampai 16,000 itu orang boleh aku boleh rasa dia punya power tu memang padu lah. 8,000 tu dia memang dia punya teriak tu, dia punya suara memang mantap lah, memang memang cukup lah nanti korang dengan dia punya top speed tu sebenarnya aku suka macam mana. Okay, dia punya limiter ni kalau kita sudah sampai ke 20,000 lebih lah, aku tak terlalu push sangat motor ni sebab masa tu tengah hujan. And masa tu aku pun turn on, nanti aku cakap lah dia punya ada apa-apa electronic aids. Okay, dia punya traction control tu ada 3 setting lah, 3 level masa aku. Dia ada 1, 2, 3 yang paling paling manageable, bukan paling macam dia paling control motor tu, dan satu tu paling rendah dia punya intervention of traction control, dan dia juga ada off. Off ni kalau jalan tak basah, padulah. Okay, kalau kita cakap elektronik tu feature-feature sebenarnya lah untuk selain daripada traction control tu, motor ni dia ada, kalau kata silap dia ada ABS, dia ada assistance simple clutch. Okay, jadi simple clutch dia ni memang bagus. Dia macam reducing engine braking dia, jadi masa kita nak downshift daripada gear 5 ke gear 3 tu, kita tak terasa engine braking tu akan lock tayar belakang lah. Itu salah satu feature. Dan juga assist clutch ni, ini aku katakan salah satu motosikal 250cc yang kelas dia paling ringan. Aku serius cakap, dia punya kelas lagi ringan daripada Kapcai RS 150. Aku jujur cakap, ini ZX25 ni, aduh, dia punya kelas terlampau ringan lah. Macam ringan sangat, boleh satu tangan je boleh tarik. So agak menarik lah dengan motor ni. Dan juga selain itu, apa yang aku try itu adalah nak cakap tentang top speed dia lah. Okay. Kalau top speed ni aku tak pasti berapa sebab jalan dekat Indonesia kan tak banyak panjang, especially dekat Bandung. Aku hari tu try boleh sampai 145 je. Itu pun memang masa tu traffic banyak, so aku tak dapat terlampau push lebih. Sebenarnya mungkin dapat pergi jauh lagi dalam 180km, 190 macam tu, tapi disebabkan jalan dekat Indonesia ni yang cukup pendek dan tak terlalu panjang, dan dia punya traffic banyak padat sangat, so aku tak dapat push sangat lah. Okay, nak cakap seterusnya tentang handling. Okay, handling masa jam, masa traffic clear, aku boleh katakan sangat bagus. Very manageable, very agile. Okay, mungkin aku macam belum biasa lagi masa nak selit-selitkan lane filtering. Dia punya side mirror tu agak lebar sikit lah. Ini menurut aku sebab aku tak pernah bawa motor super sport ataupun motor sport atau motor kesukaan ni time jam lah, jadi aku kena lipat dia punya side mirror lagi dulu lah. Dan juga masa nak hard braking tu, yang aku suka hard braking tu, dia punya depan tu, suspension depan tu sangat stable. Masa aku hard braking tak ada getar sama sekali dia punya suspension depan dah. Ini menurut aku salah satu benda yang paling bagus lah. Dan juga kalau nak cakap dia punya turning radius, untuk motor sport ni kira macam okey lah, tak terlalu rebah sangat lah, tapi kena tinggal lah, orang kena ambil paling jauh sikit masa nak buat U-turn. Contoh kan nak buat U-turn dari kiri ke kanan, orang kena ambil yang paling kiri sikit lah. Jadi kita tak terlalu buat masa kita dah masuk jalan ataupun jalan tersebut lah. Itu tips aku lah kalau nak buat benda bawa motor sport macam ni lah. Sebab dia punya turning radius ni untuk sebuah motor sport, aku rasa cukup okey lah, tak begitu besar sangat. Sebab dia punya handle dia tu, dia punya turning dia tu, it's quite okey lah, tak terlalu sempit dan tak terlalu luas sangat lah. Okay, seterusnya aku nak cakap tentang boleh ke bawa hari-hari motor ni. Sebenarnya menurut aku motor ni boleh je bawa hari-hari, kan nak pergi bawa kerja ke, nak pergi bawa Sunday ride ke, ataupun hari Ahad kan, nak bawa touring, sebenarnya boleh-boleh je. Tapi korang kena ingat lah, ini adalah sebuah motosikal sport atau motor bersukan. Okay, motor yang design ni sebenarnya memang fokus strap lah, sebab kan nama dia ZX kan, jadi kan kebanyakan untuk nama-nama naming scheme Kawasaki kan dia ada ZX ni, maksud dia adalah track oriented focus bike lah. Jadi
sebenarnya untuk motosikal ZX25 ini boleh je korang buat hari-hari, tapi dengan asal korang harus terbiasa dulu dah dengan punya riding position. Dan juga ini aku nak bagi juga catatan, torque bawah dia tu agak kurang sikit lah. Pick up bawah dia tu, bawah dia tu agak kurang sikit, jadi korang kena rev di atas 6,000 8,000 rpm tu baru korang akan dapat feel dia punya torque. Okay, dia punya pick up tu baru korang boleh terasa lah masa dia macam tu. Okay. Lepas itu brake dia memang terbaik. Ini adalah salah satu brake 250cc yang aku rasa paling bagus menurut aku ini apa yang aku try. Dan juga handling dia terbaik lah. Kalau in terms of full consumption tu kira ok lah, not bad lah. Isi minyak dalam 10 liter pun cukup lah satu hari. Mungkin boleh tahan 2-3 hari kan 10 liter macam tu lah. Boleh ke beli motor ni aku rasa tak pasti lagi lah, sebab Malaysia kan dia belum masuk secara rasmi lagi daripada Kawasaki. Sebab Kawasaki kan dipegang oleh Modenas ke Kawasaki memang tak pastilah. Tapi menurut aku kalau harga dia dalam 37,000 macam tu agak-agak sedikit macam dilema lah. Korang nak dapat motor 4 silinder 250cc untuk harga tersebut kira macam sebenarnya agak mahal lah untuk sebuah motosikal 250cc. Tapi kena ingat lah, sebenarnya market motor 250cc pasal ini agak kecil lah sebenarnya. Tapi kita tak tahu lagi macam mana kat Malaysia kan. Tapi kalau aku tengok dekat Indonesia ni, dia punya market, dia punya jualan untuk ZX25 ni cukup macam cukup ok lah. Dia punya jualan tu very good lah. So kalau menurut aku baloi juga lah sebenarnya, sebab tak ada lagi, setahu aku lah, tak ada lagi motosikal 250cc 4 silinder yang ada dekat dunia sekarang lah, yang mass production, kecuali Kawasaki ni ada. So itu menurut aku lah. Tapi kalau korang nak compare dengan big bike tak boleh sebenarnya, sebab kalau korang compare dengan big bike nanti hasil jauh akan lebih mahal. Jauh lebih mahal, tayar dia orang kan dia akan lebih mahal lagi, protect pun akan lebih mahal. Lepas tu minyak dia, fuel consumption dia akan jauh lebih mahal lagi. So korang kena take into that consideration as well lah. Especially banyak yang kata boleh lah beli Z8 second hand. Okay, korang beli Z8 okay. Tapi korang ingat Z8 tu modal tahun berapa dah tu, 2014, 2013. Kalau ZX25 masuk kan model baru. Korang kena ingat nak buat apa nama dia tu, valve apalah, pastilah camp kena buat check up engine tu untuk sebuah motosikal yang di atas 600cc itu bukan mahal, bukan murah. Semua di atas aku rasa rata-rata dalam 2000 lebih lah untuk buat macam valve clearance, nak buat valve clearance macam tu. Belum lagi dia punya dia punya fuel consumption, belum lagi dia punya tayar. Kebanyakan dia aku tengok rata dia untuk motor-motor big bike yang di atas 600cc ni, dia punya tayar memang, dia punya cost biaya dia ni memang akan makan lebih daripada RM1,000 lah. Tapi kalau rasa macam ZX25 ni memang akan kena RM1,000 lebih lah, kira macam tu lah. Okay, so kalau rasa berbaloi tu aku tak dapat nak jawab, sebab tak ada secara rasminya lagi harga Kawasaki ZX25 dalam masa Malaysia lah. So kalau menurut aku lah, kalau dia orang letak harga 37,000 memang berbaloi, sebab this is the only bike. Okay? Ini adalah model motosikal 250cc 4 silinder yang ada di dunia. Tak ada motor lain yang ada kompetitor dia lah. Ini menurut aku lah. Okay? So aku rasa sajalah untuk pendapat aku, test ride first impression lah tentang motor ni. Orang mungkin ini menjawab semua orang yang bertunggu-tunggu motor ni, yang kita suka harapnya lah motor ni masuk secara rasmi kan di Malaysia lah. Okay, so sajalah video kali ni, dan aku harap korang semua suka video ni. Jika korang semua suka video ni, korang boleh klik like button di bawah, kongsi dengan kepada rakan-rakan semua. Jangan lupa subscribe channel ini supaya korang boleh melihat konten-konten yang lain berikutnya. Okay, so saya lah video kali ni, dan sampai jumpa semuanya di video berikutnya. Bye bye.